Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah hari ini kita kembali bersiaran minggu lepas kita bersama dengan Dr. Akmal dan Saudara Lutfi. Pada minggu ini kita akan teruskan sesi pencerahan dan penerangan kita kepada umum untuk mengetahui sedikit apa yang sedang berlaku Uh, di dalam amno dan juga apa yang berlaku dalam uh, politik tanah air. Baik, tetamu kita pada hari ini ialah uh, ahli majlis kerja tertinggi kita uh, dan juga uh, speaker uh, Dewan Undangan Negeri Johor, Datuk Dr Fuad Zakashi. Apa khabar Datuk? Saya alhamdulillah sehat walafiat. Alhamdulillah. Uh, jadi uh, malam ni kita, kita ada banyak perkara yang kita nak bincang, nak sembang dengan uh, Tok Fuad. Baik Tok, uh, uh, sebagai pembuka bicara Uh, bagaimana datuk melihat uh, prestasi kerajaan perpaduan ni uh, bulan ni 19 hari bulan insyaallah 19 hari bulan Februari akan genap 100 hari ni uh, pejam celik pejam celik dah 100 hari kerajaan perpaduan uh, umumnya bagaimana datuk melihat prestasi kerajaan um, pada saya so far so good ya yeah. uh, walaupun ada sikit sebanyak kontroversi ya yeah. tapi Uh, saya yakin moving forward yeah. um, yang penting pada saya ialah bahawa uh, rakyat sendiri merasakan bahawa kerajaan perpaduan ini uh, terus bergerak, terus mantap dan rakyat sebenarnya amat menanti-nantikan bajet yang akan dibentangkan tidak lama lagi dan kita pun tahu Parlimen akan mula bersidang pada 13 hari bulan Februari ini. Jadi sudah tentulah bahawa pengharapan rakyat pada saya tetap tinggi kepada kerajaan perpaduan dan banyak perkara-perkara yang kita perlu disegerakan. Saya ambil contoh RCI Tommy Thomas ya, dan beberapa tindakan kerajaan terhadap apa yang mereka sering sebut tentang salah laku tata kelola kewangan dan kita harap dalam masa yang terdekat ini banyak tindakan-tindakan yang tidak memilih bulu dilakukan dan sudah tentulah rakyat mahu melihat sejauh mana uh, masa depan ekonomi negara, uh, isu harga barang uh, diselesaikan uh, dengan segera dan cepat. Baik, kita dah lihat pertukaran kerajaan silih berganti dan kali ini Pakatan Harapan sekali lagi diberi ini kepercayaan oleh rakyat untuk menjadi kemudi kepada pentadbiran negara. Tetapi apa yang kita tengok yang menjadi penting kepada rakyat sekarang ialah apa yang mereka dapat. Apa yang mereka rasa dan apa yang mereka boleh nikmati dari segi faedah. Tetapi uh, banyak juga rungutan-rungutan daripada uh, rakyat yang kita dengar. Sekarang setakat ini masih uh, berfasafah, uh, masih lagi dengan perancangan-perancangan dan tak banyak yang mereka perolehi. Jadi uh, komen uh, datuk pada uh, suara rakyat. Uh, saya rasa itu betul. Uh, tetapi kita harus memberi peluang kepada kerajaan membetulkan struktur kerajaan. Sebab kita tahu... Apabila wujudnya kerajaan perpaduan ini Antara yang diputuskan ialah jumlah uh, menteri tak boleh lagi ramai macam dulu sampai 70 ya. hmm. Jadi bila berlaku perubahan ini Maka struktur kerajaan itu sikit sebanyak terkesan ya, Maksudnya bila ada dua kementerian itu disatukan jadi satu Macam kita tak ada lagi kementerian oh. wilayah maka mana nak letak pegawai-pegawai KSU dan sebagainya. Hmm. Jadi pembetulan-pembetulan ini perlu dilakukan. Ya. dari segi struktur kerajaan sebagai implementer sini. Jadi saya fikir uh, ini sikit sebanyak uh, membawa kesan kepada uh, keberkesanan uh, kerajaan pada hari ini ya tetapi saya yakin perkara ini boleh diselesaikan dengan segera. Sebab itulah saya kata tadi kenapa pentingnya a uh, bajet yang akan dibentangkan ini. Ya, yeah, sebab kita nak tahu hala tuju uh, terutama dalam soal pengurusan uh, ekonomi. Sebab kita sudah lama terkesan dengan politicking yang hmm. tidak habis-habis dan sebab itulah saya cukup positif dengan kerajaan perpaduan ini. Sebab Uh, saya yakin kerajaan perpaduan ini dibentuk berasaskan kepada di, diasaskan kepada trust kepercayaan uh, maksudnya saling menghormat menghormati antara parti-parti yang mendukung kerajaan ini tidak seperti dulu Betul. ya uh, parti tak dimaklumkan lantik suka-suka hati tidak mengikut hierarki parti dan sebagainya tapi kali ini saya yakin ia dibentuk berasaskan kepada trust kesan daripada titah yang di Pertanagong supaya masing-masing mengalah untuk mewujudkan kerajaan perpaduan ini. Sebab itu saya uh, cukup positif bila adanya kemistri yang uh, baik di kalangan parti-parti yang terlibat ini. Betul. Baik, Tuan-Tuan dan Puan-Puan kalau kita tengok uh, Datuk Sri Hazalina yang mengemudi uh, Menteri di Jabatan Perdana Menteri yang berkaitan dengan reformasi institusi, kita nampak banyak juga perubahan tu eh yeah. uh, tentang uh, Pulau Batu Putih yang disiasat semula uh, AG pun dah kata ada uh, kecuaian tot di situ oleh bekas Perdana Menteri yang terdahulu dalam isu Pulau Batu Putih, ada banyak reformasi-reformasi yang sedang dibuat tetapi yang sedang ditunggu-tunggu oleh rakyat hari ini yang masih tidak berubah ialah yang tidak berubah banyak ialah tentang kuasa harga hidup eh. Jadi uh, cuma kita nak maklum dari sini untuk makluman rakyat uh, semua. Jadi isu kuasa harga hidup ni tak boleh dipolitikkan tu, eh. Kerana dia bukan satu perkara yang mudah dan bukan semua orang ada kompetensi untuk on the fly uh, hari ni kita perintah besok harga barang boleh turun eh. Jadi uh, dia memerlukan satu uh, kombinasi strategi uh, bagi kita uh, apa ni uh, uh, mengawal kuasa harga hidup ni. tu. Ya, sebab itu uh, kita berharap ya, uh, anggota kabinet ini mesti serius dan membuktikan mereka perform menjalankan tugas terutama dalam soal ekonomi dan kos sara hidup sebab kita baru saja keluar daripada isu COVID-19 ya. jadi itu bukan lagi nak dijadikan sebagai alasan jadi uh, oleh kerana itu performance kerajaan anggota kabinet mestilah terbukti maksudnya mereka tidak boleh memandang mudah ya sebab rakyat nak melihat kejayaan rakyat nak melihat keberkesanan sebab itu minta maaf ya kalau saya bercakap secara terbuka saya tidak begitu uh, gembira bila Rafizi menjawab soal uh, isu harga ayam jangan makan ayam isu restoran mahal boycott bila tanya kenapa OPR meningkat, itu tanya Bank Negara. Mana boleh jawab begitu? You Menteri Ekonomi, you mesti tahu, you mesti mengawal. Tak boleh kata saya politik, saya tak nak campur urusan politik dengan Bank Negara. Ini bukan soal politik. Tetapi you mesti ada kesungguhan politik untuk membetulkan keadaan. Sebab so, itu you dilantik menteri. Sebab so, itu you bertanding. Jadi mana boleh jawab begitu. Kalau begitu mudah sangat kerja seorang menteri. You kena ada komitmen. Hmm. <laughs> you kena menjelaskan pada rakyat kenapa API naik. Mana boleh kata oh, Bank negara kena jawab. Kalau macam tu, kalau saya jadi menteri pelajaran, tanya Kementerian Pelajaran. Tanya ketua pengarah, tanya PPD, tanya KSU, tanya KSU. Tak boleh. Ya. Yeah? jangan lihat mudah dulu kita boleh bercakap sekarang kita nak ambil mudah pula tak boleh sebab itu uh, ini penting dan saya nak ambil peluang eh, sebab saya MKP UMNO saya berharap menteri-menteri UMNO buktikan mereka memang menyumbang mereka contribute kepada kepercayaan rakyat kepada kerajaan perpaduan Be performs ya sebab itu saya gembira apabila Datuk Khalid Nordin uh, mengumumkan baru-baru ini itu bahawa anak pertama orang miskin tak kira siapa tapi miskin anak pertama masuk universiti percuma ini yang rakyat nak dengar hmm. ya yang ini yang, yang rakyat suka apabila presiden parti bergerak ke sana kemari melawat semua pusat pemindahan sementara ya batu pahat pun datang baru-baru ini betul ya ini turun ke bawah kemudian beritahu apa bantuan yang mau diberikan kepada mangsa ini termasuklah juga di Terengganu dan di Kelantan tidak ada pilih kasih ya yeah. so performance menteri ini dilihat oleh rakyat macam Azalina. bila dia umum bahawa kita berjaya membatalkan saman keluarga kesultanan Sulu hmm. di Luxembourg hmm. ah, ini yang kita mahukan ya supaya itu uh, bukan terhad kepada menteri-menteri amno, PN tapi seluruh menteri yang ada di dalam kerajaan perpaduan sebab kita mendokong bersama kita committed ya supaya kerajaan perpaduan ini lengkap sepenggal, melaksanakan tugas kemudian serah pada rakyat untuk membuat penilaian ini pandangan saya betul baik uh, jadi Uh, apa yang kita nak simpulkan di sini, kenapa saya bertanya soalan ini tuan-tuan dan perempuan ialah Supaya uh, dihentikan segala permainan persepsi uh, Bila uh, barisan nasional mentadbir dengan mudah kita kata Wah oh, ini masalah enteng, ini boleh selesai, ini boleh selesai Itu ada formula, ini ada formula Tetapi sebenarnya untuk mentadbir sesebuah negara ini bukan suatu hal yang mudah eh. Dia memerlukan iltizam, memerlukan kompetensi, memerlukan skill memerlukan keberanian politik seperti mana yang dibuat oleh Datuk Seri Najib Tun Razak memperkenalkan GST. Beliau dikutuk, Datuk Seri Ahmad Mazlan, beliau dikutuk dengan GST-nya. Tetapi hari ini baru kita terima hakikat GST itu perlu untuk kita diversify uh, pendapatan negara dan pendapatan ini bukan untuk siapa. Ini kalau dulu dituduh uh, menteri ini rompak, menteri ini menyamun. Sekarang ini rakyat sedar hasil daripada GST itu penting untuk dikembalikan semula kepada rakyat dalam bentuk pelbagai bantuan. Baik. Tajuk kita pada malam ini tuan-tuan dan puan-puan ialah masihkah ada demokrasi <coughs> dalam AMNO. Ah ha, ini tajuk menarik tuan, eh. Ini musim pemilihan ni, ha, uh, ni masanya lah ada masanya untuk kita berbicara tentang uh, tentang hal ini. Uh, jawatan nombor satu, nombor dua telah ditentukan oleh perwakilan, diputuskan oleh perwakilan, tidak ada pertandingan. Tetapi jawatan-jawatan di peringkat lain dibuka dengan seluas-luasnya dan dalam masa yang sama parti mengambil tindakan drastik pada saya drastik dengan menggantung dan memecat tokoh-tokoh terkemuka yang ada dalam parti dan banyak juga pandangan di luar yang mengatakan apakah ini tindakan bijak yang diambil oleh majlis kerja tertinggi kerana dilihat mungkin akan menjauhkan lagi sokongan rakyat kepadaumno komen tu okey Uh, pertama saya nak komen dulu tentang isu demokrasi sebab saya tengok akhir-akhir ini uh, bukan saja orang di luar tapi orang di dalam pun yang mungkin terkesan dengan uh, beberapa isu yang berkaitan mengatakan tidak ada demokrasi dalam AMNO. Saya ingin bertanya ya siapa yang berani klaim mengatakan bahawa definisi demokrasi dia itulah yang paling tulen. Itulah yang paling tepat. Tak ada. So itu di Malaysia kita mengamalkan sistem demokrasi raja berperlambagan mengikut keperluan kesesuaian keadaan yang ada pada tempat kita. Jadi demokrasi ini tidak ada siapa yang boleh mengatakan dia lah yang betul. Ya. Yang penting ada pengundian, Siapa majoriti walaupun satu lebihnya... ...dia lah pemenang. Itulah demokrasi. Ya. So, UMNO ini timbul dua persoalan. Satu ialah soal tidak ada pertandingan. Nombor satu, nombor dua. Maka dikatakan tidak ada demokrasi. Yang kedua ialah berlaku pemecatan dan penggantungan. Tidak ada demokrasi. Ya. Okey, kalau kita lihat yang pertama... Ya, uh, ...tiada... Pemilihan nombor satu, nombor dua. Itulah demokrasi. Sebab dia diputuskan secara demokratik. Ya? Kalau diikutkan, MKT boleh buat keputusan. Tapi malam tu kita kata, no. MKT tidak boleh buat keputusan. Ini mesti diserah kepada perwakilan. Ya? Dan bila diserah kepada perwakilan, maka itu pun melalui proses. Iaitu penambahan usul yang dipersetujui oleh perwakilan. Ya? Perwakilan yang bersetuju yang tak bersetuju ni pun tak sampai pun 100 orang apakah itu tidak demokratik ya itu yang pertama jadi perhimpunan agung adalah badan yang tertinggi kalau mengikut perlembagaan selain daripada MKT kemudian soal pemecatan dan penggantungan apakah ini tidak demokratik sebenarnya kamu ataupun sesiapa saya, yang tikam belakang itu pun sebenarnya adalah demokrasi. Tetapi bila keputusan dibuat, jangan kata tidak demokratik. Ya, bila dikenakan tindakan dan sebagainya. Dan itu pun melalui proses cadangan daripada lembaga disiplin. Ya. Lembaga disiplin yang membuat keputusan dibawa kepada MKT dan cuma kebetulan malam itu dibentangkan oleh Presiden Parti sendiri. Di awal ucapannya selepas memberi mukadimah dia terus memaklumkan tentang keputusan lembaga disiplin untuk mendapatkan pandangan dan endorsement MKT. Biasanya memanglah di hujung mesyuarat laporan jawatan kuasa pengurusan yang dibentangkan oleh timbalan presiden sebagai pengurusi jawatan kuasa pengurusan parti dia yang membentangkan laporan lembaga disiplin. Cuma kali ini ya ia dimaklumkan oleh presiden sendiri. Apa salahnya? Tak ada salah pun. Ya. Dulu pun maksudnya apabila Datuk Seri Najib membawa keputusan lembaga disiplin untuk memecat Tang Sri Mahidin Saya ahli MKT. Ya. Dia kata ada keputusan, dia presiden, dia ada keputusan lembaga disiplin cuma dia ambil pendekatan dia kata dia keluar. Dia minta uh, Datuk Zahid Sebagai Naib presiden kanan Ya uh, Untuk Mempengusikannya Kemudian ada bantahan Sebab dia kata Zahid pun adalah Orang yang berkepentingan Sebab kalau Sri Mayuddin Dipecat Maka Zahid akan menjadi Pemangku timbalan presiden Maka dia pun kena keluar Isyamuddin Orang nombor dua Mempengusikan Dan kita bincang kita putuskan secara konsensus walaupun ada seorang dua tak bersetuju tapi konsensusnya ya ialah bersetuju dengan keputusan lembaga disiplin jadi barulah Datuk Najib masuk dan kita maklumkan dan diumumkan keputusan itu jadi apa bezanya dengan Datuk Zahid dia juga membawa keputusan lembaga disiplin Sedangkan Tun Mahathir tu Bila dia memecat Anwar Ibrahim Tak ada pun bawa pada lembaga disiplin Tiba-tiba dalam masyarakat NKT malam tu Ya Yang saya pun Masa tu setiausaha politik Dato' Ghani Osman Ikut ke PWTC Ya Dia beritahu Dia nak pecat uh, Anwar Pecat Ali Ya So tak ada pun ...keputusan lembaga disiplin. Tetapi... ...MKT bersetuju. Jadi... ...kenapa mereka tak biasa? Jadi bila timbul macam... ...Tansi Syahri Samad... ...dia pun... ...menjelaskan... ...bila dia digantung oleh... Uh, ...apa ini... Tun Mahathir dulu... ...masa Mahathir menjadi presiden... ...dia pun tak tahu apa kesalahan dia. Dia pun tak ada peluang untuk... ...membela diri dan sebagainya. Jadi bila orang kata bahawa... ...tak ada due process... Hmm membela diri dan sebagainya ya itu saya kata mengikut keperluan sesebuah organisasi ya jadi uh, Syarif Samad pun kata dia tak juga menggunakan perhubungan negeri ke ataupun badan-badan itu untuk membela diri dia yang membela dia betul-betul kuat membela diri adalah bahagian dia sendiri jadi ada pula yang mengatakan Uh, kita bising kenapa Datuk Najib tidak mendapat uh, fair trial tapi dalam parti sendiri kita biarkan ya yeah. Datuk Najib memang dia pergi semua avenue dia merayu dia menyemak kehakiman semua dia buat cuma tak berjaya sebab itu kita kata kita nakkan dia mendapat fair trial untuk menangguhkan pun tak boleh nak guna apa tu perbincangan melalui online tak boleh je. Tiup bengkok boleh pula. Nak gunakan uh, apa ni uh, apa ni peguam daripada UK tak boleh. Dalam kes Tiup bengkok pakar uh, Pontif pontip daripada Thailand. forensik daripada Thailand nanti benarkan pula. Ya. Bukan Najib tak merayu sabi. sebab itu kepada mereka yang dikenakan tindakan disiplin merayulah tapi ada yang kata tidak merayu. Tapi dia kata tidak demokrasi. Tapi tak nak merayu. Jadi, perkara-perkara ini, orang luar kena tahu. Kamu ada hak untuk merayu. Kamu kamu tak merayu. Datuk Najib dia merayu. ya Dia melawan lagi. Hmm. Semua proses dia pergi. Sehinggalah ke peringkat semakan kehakiman. hakiman. Ya? Jadi, sebab itu bila menyebut soal demokrasi ia adalah terlalu subjektif tetapi pada saya apa yang dilakukan oleh majlis tertinggi dan presiden parti adalah demokratik. Baik, ini yang penting tuan-tuan dan puan-puan kena maklum eh, kerana dalam UMNO uh keputusan yang tertinggi ni bukan keputusan presiden parti. Dalam UMNO ni keputusan tertinggi ialah keputusan ahli majlis kerja tertinggi sebagai satu badan syura, satu jemaah yang membuat keputusan secara konsensus. Ha, jadi tak timbul apa ini apa yang dikatakan tak adil kena kena ikut lembaga disiplin. Saya dengar banyak di kedai-kedai kopi ya orang kata oh, mesti lembaga disiplin, mesti ada show cost letter, mesti ada itu mesti ada ini. Itu kata kita tetapi kuasa yang diberi kepada majlis kerja tertinggi dan berdasarkan keperluan semasa MKT boleh membuat apa-apa juga keputusan demi kepentingan parti. Ha jadi kita nak simpulkan di situ eh supaya uh, perkara ini uh, jelas dan supaya uh, perkara ini tidak tidak uh, diulang dan diulang dan diulang hanya untuk uh, apa ni orang kata uh, nak menimbulkan polemik uh, politik. Uh, penjelasan yang saya rasa cukup jelas daripada uh, Datuk Dr. Fuad sebagai ahli majlis kerja tertinggi. Baik Tok, <tuh> kalau kita tengok uh, bercakap, dan, uh, bercakap tentang UMNO ni uh, oleh kerana parti berani, eh, majlis kerja tertinggi berani membuat keputusan uh, seperti itu ini akan menjauhkan lagi uh, rakyat dan pengundi daripada UMNO khususnya dalam 6 uh, PRN yang akan datang. Komen tu. Um, sebab itu pada saya ya di dalam politik kita jangan apologetik. Kita takut nak buat sesuatu perkara itu nanti apa orang lain kata. Orang lain buat. Ya. Uh, ambil contoh kenapa berani sangat nak menggantung dan memecat orang yang dilihat sebagai popular. Ya soalnya kalau kita tidak berani, mereka berani menikam parti dari belakang mereka berani untuk mengecam parti sebagai sesat dan sebagainya yang lagi menjauhkan orang daripada UMNO, sebab dia berkata bersedemikian dia mungkin seorang yang kita kategorikan sebagai influencer tetapi bila dia kata UMNO ni parti sesat dia boleh mempengaruhi orang percaya bahawa UMNO memang sesat. So apakah itu tidak menjauhkan orang daripada parti? Berbanding dia kata bahawa tindakan disiplin kepada orang tertentu itu menyebabkan rakyat lebih menjauhi UMNO. Saya fikir kita jangan apologetik. Kalau mereka berani menikam parti, sign SD tanpa keputusan persetujuan parti, itu pun menjauhkan orang ramai daripada parti. Sebab itu, kita takut mereka berani. Dan tindakan ini bukan soal berani suka-suka hati. Tetapi parti antara kekuatan yang paling penting ialah ahli yang berdisiplin. Kalau ahli yang tidak berdisiplin, porak-poranda. Berapa lama? Sejak UMNO tombang 2018, kita berhadapan dengan isu disiplin parti. Dan akanlah kita tak jadi perak-peranda lagi. Sebab itu tindakan mesti diambil. Tindakan diambil ialah untuk mengukuhkan parti. Macam mana kita nak berperang? Berperang terutamanya dalam PRN. Kalau ahli tidak berdisiplin. Kalau dalam peperangan biasa pun, kalau tentera kita tidak berdisiplin, seperti perang Uhud, ya, ada yang tak berdisiplin, tak ikut arahan dan sebagainya. Lebih mengutamakan harta benda, galimah dan sebagainya memanglah akan kalah ya jadi macam mana anda berhadapan dengan PRN kalau berhadapan dengan ahli yang seperti ini maksudnya waktu pilihan raya berkempen untuk menghina parti waktu PRN berkempen untuk nak bertanding jawatan dalam pemilihan AMNO tak ada disiplin jadi pada saya lebih baik kita memiliki ahli yang berdisiplin ya Walaupun nanti ramai yang yang lari kerana kepentingannya sudah tidak ada, tetapi lebih baik dengan mereka yang berdisiplin, yang beristiqamah untuk kita masuk PRN uh, di enam uh, negeri yang terbabit. Baik, uh, ada juga yang uh, yang banyak yang faham di luar sana tindakan menggantung dan memecat diambil kerana um, um, mereka uh, kononnya tidak bersetuju uh, dengan keputusan uh, parti ataupun mereka mengkritik kerana keputusan-keputusan yang dibuat yang uh, dibuat oleh kepimpinan parti. Ah uh, penjelasan daripada Datuk, apakah itu uh, benar ataupun uh, tindakan menggantung memecat ini dibuat kerana asas-asas yang lain? Uh, tidak. Kalau setakat tidak bersetuju. Ya. Yeah. Uh, kerana nombor satu, nombor dua tidak dipertandingkan, saya rasa ramai lah orang yang akan dipecat. Ya? Uh, termasuklah hari itu saya dimaklumkan ada lebih kurang 54, 58 orang tak setuju. Kalau tak mereka ini semua dipecat. Tetapi itu bukan sebabnya. Kalau setakat mengkritik, saya pun pernah mengkritik Presiden. Bukan mengkritik di dalam masyarakat MKT, tetapi mengkritik di luar pun pernah saya lakukan. Ya, tetapi bila you merancang sesuatu yang dianggap boleh memecah belahkan parti secara berterus terang, ya. Uh, contoh yang paling jelas dan ini pun sudah dijelaskan oleh yang amat berhormat presiden parti semasa taklimat presiden dan semasa dia merasmikan PAU dia menyebut tentang beberapa peristiwa termasuk isu Sain SD menyokong Tan Sri Mahidin sebagai Perdana Menteri. Maksudnya, dia sudah membuat conditioning sebelum apa yang disebut sebagai pembersihan total itu dilakukan. Maksudnya, Presiden, semasa taklimat Presiden, dia sudah menyebut tentang pembersihan total. Semasa perasmian, dia menjelaskan tentang senario termasuk apa yang berlaku di Hotel St. Regis. Semua kena ingat semua perwakilan ada. Ya, dia sudah melakukan conditioning. Sebelum itu dia sudah menyatakan bahawa dia memaafkan. Ya. Tetapi mereka tidak berhenti. Mereka meneruskan kerja-kerja yang tak baik kepada parti. Padahal Datuk Yang Amat Berhormat Presiden dia umum dia memaafkan. Ya. Tapi mereka berterusan. Jadi sebab itu, ya, conditioning sudah dibuat ya. Dan saya menyawal kalau uh, Dato' Datuk ingat semasa temu bual FB semasa PAU saya menyebut tentang pembersihan total. Bahkan saya menulis dalam Facebook saya. Maksudnya saya menangkap dia menangkap imajinasi saya bahawa sesuatu mesti dilakukan. Dan dia sudah menyebutnya lebih awal semasa taklimat dan semasa merasmikan PAU dan habis semua itu dia melaksanakannya. Ini perlu dilakukan. Ya. Jadi sebab itu saya amat mendukung uh, tindakan Presiden ini sebab yang paling penting ialah kita nakkan sebuah kerajaan yang kukuh, ya sebab uh, sebab itulah maksudnya apabila bila bila berlaku piaraan Johor dan Melaka asas kita ketika itu ialah kita nak moving forward kita perlukan kerajaan uh, yang kuat kerajaan majority ya untuk kembali membangun ekonomi negeri dan rakyat menerimanya ya tetapi dalam soal kerajaan perpaduan ini kalau parti yang mendukungnya juga lemah maka dia membawa kesan kepada kerajaan perpaduan tersebut itu sebab itu saya fikir uh, apa yang dilakukan oleh parti ialah kerana bukan setakat untuk parti tapi untuk kestabilan politik negara. Baik, Keputusan uh, tidak ada pertandingan ini uh, membuka satu polemik yang lain di mana ada pihak yang mengambil uh, ruang tersebut untuk minta ROS uh, lihat balik apakah tindakan UMNO ini <laughs> mengikut peraturan ataupun uh, demokratik ataupun ada percanggahan dengan perlembagaan dan sebagainya komen Datuk. Ya, ini satu isu yang menarik ya yang Datuk bangkitkan. Uh, saya pun terfikir juga bila Datuk sebut ini bahawa adakah mereka yang membawa perkara ini kepada RS dikenakan tindakan tata tertib? Tak ada. Sebab itu dibenarkan. Inilah demokrasi. Ya. Uh, tiada tindakan diambil pada mereka yang membawa isu ini kepada RS. Tetapi kalau mereka saman parti bawa ke mahkamah, mereka akan dikenakan tindakan sebab perlembagaan menyebut seseorang tidak boleh bawa kes ke mahkamah tapi kepada ROS boleh. So biarlah ROS membuat keputusan. Sama ada tindakan parti ini melanggar perlembagaan AMNO ya. Jadi tak ada masalah. Ya sebab itu kalau nak buat guna saluran yang betul. Tapi jangan buat cara yang menikam parti daripada belakang. Ya sampai mempengaruhi orang lain sokonglah masuklah bersatu ya, seperti mana kutu-kutu uh, bahagian di Sabah digalakkan, disuruh ya, masuk bersatu tapi tiga orang tak lari yang dapat menyelamatkan UMNO di Sabah jadi melakukan perkara-perkara itulah yang menyebabkan tindakan mesti diambil dan sebenarnya benda ni sudah lama sepatutnya tindakan disiplin ini diambil lebih awal tetapi Presiden Fatih seorang yang baik. Ya. Cuma oleh kerana perkara ini tidak berhentikan dan ia mesti dihentikan sebab kerajaan perpaduan sudah tertubuh. Kita tak hendak lagi pengacau termasuk daripada dalam parti sendiri. Maka tindakan mesti diambil. Bukan kerana UMNO, bukan kerana Presiden nak selamat diri. Tapi kerana mempertahankan kerajaan supaya berpeluang untuk membangunkan negara. Sebab itu, ya, saya tidak mahu apologi, apologi, apologetik mengatakan bahawa kerajaan ini diwujudkan kerana politik. Tidak. Pada saya, based on trust. Ini penting. So, kalau ada trust daripada PH, ada trust daripada BN... Ada trust daripada GRS... Ada trust daripada... Uh, apa ini... Uh, GPS... Ya... Negara akan selamat... Ya... Dan bila negara selamat... Yang untungnya siapa? Rakyat... Ya... Uh, apa lagi... Nak dipikirkan... Oh... Macam mana... Uh, apa ni Nak menjatuhkan supaya kita naik... Kalau itulah masih ada lagi dalam pemikiran, sekarang ini memang kita tidak akan ke mana. Ya? ini kalau ada sesiapa ya, yang masih tak berpuas hati, tapi masih mahu ada dalam fikirannya nak menjatuhkan kerajaan hari ini melalui pintu belakang, ya, porak perandalah kita. Ya, dan saya harap mereka ini memberhentikan perkara ini, jangan gunakan Amno sebagai kambing hitam jangan gunakan isu demokrasi sebagai kambing hitam jangan gunakan isu pemecatan. Uh, tiada pemilihan nombor satu nombor sebagai kambing hitam untuk menjayakan ya misi yang di belakang tabir ini. Baik Datuk, kalau kita tengok uh, perkembangan uh, dalam Amno juga menyaksikan ada banyak uh, bukan banyak ada beberapa Uh, pemintaan uh, Dibuat supaya jawatan-jawatan uh, Tertentu juga turut tidak dipertandingkan Apakah ini akan mengganggu demokrasi Atau dia berlawanan dengan apa yang Diputuskan oleh perwakilan? Saya melihat tiada keperluan Tiada keperluan Yang ada keperluan nombor satu dan nombor dua Yang lain tiada keperluan Sebab itu tidak timbul soal Jawatan non-president Ketua-ketua sayap Ketua-ketua bahagian juga jangan dipertanyakan Tak ada ya? Dan saya yakin Tidak ada siapa yang akan bersetuju Saya sendiri tidak akan bersetuju Cuma nombor satu dan nombor dua Sebab nombor satu dan nombor dua ini Mereka pun sudah membuktikan Daripada awal UMNO hilang kuasa Mereka tetap Mempertahankan UMNO Presiden tidak menjual UMNO Walaupun Tun Mahathir kata Tutup lah UMNO tu Dia tidak jual UMNO walaupun dia terpaksa turun naik mahkamah walaupun dia berhadapan dengan berpuluh tuduhan walaupun dia berhadapan dengan aset amno dibekukan ya namun jual amno tak ada so sebab itu kita kata dengan sumbangan dia ya bila kita dapat membentuk kerajaan di Perak di Pahang ya sebelumnya di Johor di Sabah berkongsi kuasa di Melaka ya. dan dengan 30 kerusi itu kita pula duduk dalam kerajaan perpaduan pada kita biarlah nombor satu, nombor dua meneruskan tugas ini sebab mereka membuktikan komitmen mereka jangan ada orang waktu kalah dihilang menghilangkan diri masuk gua takut didakwa dan sebagainya takut terpalit ya Kemudian sanggup menjadi duri dalam daging. Tiba-tiba waktu pertandingan nak muncul. Sebab itu... Nombor satu, nombor dua... Pada saya tidak perlu. Yang lain tak apalah. Ya. Naik Presiden sampailah ketua bahagian. Jadi... Uh, pada saya... Uh, itulah... Kenapa saya menganggap... Uh, bila tidak ada pertandingan ini tak pulalah sampai semua ya uh, cuma nombor satu nombor dua sebab kita bimbang bila itu berlaku dia membawa kesan kepada keutuhan kelangsungan kerajaan perpaduan baik uh, saya nak elaborate sikit lagi Datuk perkataan bab ni eh kerana ada pihak mengatakan bahawa kalaulah alasan kestabilan digunakan untuk menstabilkan parti nombor satu, nombor dua tak dipertandingkan. Jadi alasan yang sama juga mereka minta supaya jawatan-jawatan tertentu tidak dipertandingkan. Komen tu. Uh, itu sebab tu saya kata tadi bahawa uh, yang lain-lain ini dia tidak menimbulkan kesan kepada soal kerajaan perpaduan. Ya. Sebab mereka tidak boleh mengubah hmm. Uh, apa ni okey lepas ni uh, kami tandalah kerajaan perpaduan tak boleh ya yeah. uh, berbanding kalau sekiranya nombor satu nombor dua tu berubah jadi sebab itu uh, sekali lagi saya menekankan bahawa itu pada saya uh, menyebabkan uh, biarlah yang lain tu bertanding uh, Uh, saya sudah pun menjelaskan secara lanjut tadi bahawa uh, nombor satu, nombor dua ni daripada awal lagi sejak kita hilang kuasa 2018 mereka konsisten ya uh, buk, uh, mempertangkakan bukan mudah uh, mengurus parti dalam keadaan akaun dibukukan sebab itu bila Tan Sri Mahidin kata tolonglah SPRM jangan bukukan akaun kami macam mana nak bayar gaji hmm. itu yang saya kata belajarlah dengan UMNO dulu kamu tak tolong kami pun kamu biar aja dibekukan bahkan dirayu lagi tu hmm. mahkamah sudah buat keputusan tolak hmm. untuk dibekukan merayu lagi Ya yeah. berapa lama 4 tahun saya pun terkesan saya ketua bahagian yang tidak menerima lagi bantuan daripada ibu pejabat untuk mengurus pejabat UMNO Bahagian berapa bulan saya tak bayar gaji staf ya yeah. uh, tak dapat bayar bonus tak dapat bayar EPF mereka terpaksa dilalui kan jadi bila mereka terkena boleh jawab pula macam mana nak bayar gaji sedangkan mereka itu dibekukan kerana Perdana Menteri menyebut berapa kali ya bahawa terdapat unsur-unsur salah laku tata kelola keuangan jadi sudah tentulah ya ada asas untuk membekukan sesebuah account kepada parti-parti yang tertentu dan terkena kepada Bersatu terimalah adab sajalah uh, ujian tersebut kan biarlah disiasat sedangkan kamu dulu membekukan akaun kami lebih kepada balas dendam tak ada bukti apa pun apa nak dikatakan apa ni money laundering dan sebagainya tak ada main beku macam tu saja hmm tak ada siasatan, tak ada tindakan, tak ada pergi mahkamah, tapi dibiar bertahun-tahun. Mana? Sebab tu UMNO sudah melalui uh, kezaliman ini. Yang buat itu ialah ya, parti kamu dulu. Sebab masa itu Perdana Menteri yang ketujuh ialah daripada bersatu. Kamu sambung, kamu biarkan. Jadi sebab itu saya kata bukan mudah pada nombor satu dan nombor dua. Ya? Jadi itu alasan yang paling kukuh. Yang lain ni pada saya ya uh, bertanding lah. Ya, uh, apa ni? Uh, itu saya kata bahawa uh, inilah cara UMNO melaksanakan demokrasi. Dan ini pun untuk kali ini bukan maksudnya akan datang nombor satu, nombor dua pun tak, tak dipertandingkan. Ya sebelum ni ada pertandingan. Sebelum ini Khairi sudah pun melawan Presiden Datuk Zahid Sudah berlawan pun 2018 Ya hmm. Ya Sudah ada pertandingan uh, Bukan maksudnya selama-lamanya tak ada pertandingan uh, Nombor satu, nombor dua dalam UMNO ni Cuma kali ini kerana ada Keperluan Keadaan semasa uh, Itu sahaja Baik, Tuan-Tuan dan Puan-Puan Ini penting eh? Kerana ada Suara-suara uh, nakal yang di belakang Mengatakan bahawa Untuk mengabsahkan Aa, jawatan presiden dan timbalan presiden ianya patut dipertandingkan. Ah tadi uh, Datuk Dr Fuad uh, dah dah uh, apa ni memberi penjelasan. 2018 kita buka semua pertandingan. Jadi uh, Datuk Sri Presiden, uh, Datuk Sri Utama Timbalan Presiden, uh, mereka sudah pun menang melalui pertandingan ya, bukannya dapat apa ini, menang tanpa pertandingan macam setengah-setengah parti ya, uh, mereka pun tak buat pertandingan juga. Jadi ini perlu kita faham uh, di dalam AMNO bahawa Uh, Selama-lamanya -selama, selama UMNO ini menjadi mangsa uh, permainan persepsi uh, Mereka mencipta satu naratif Mereka main naratif itu uh, kalau, kalau kita tengok pilihan raya umum yang ke-15 hari itu Hari-hari saban hari uh, Yang amat-amat presiden diserang Dan parti juga diserang, dikaitkan dengan rasuah uh, Di mana-mana kita pergi, BN parti rasuah UMNO rasuah, semua rasuah Hari ini kita tak dengar pun Uh, kurang kita dengar, sangat-sangat uh, kurang kita dengar UMNO rasuah, BN rasuah Malah uh, sekarang siasatan ditujukan kepada mereka yang menuduh kita uh, Rasuah pula uh, Jadi uh, inilah uh, permainan politik eh. uh, Jadi kalau tak kuat mental uh, Jadi tak bolehlah menceburi uh, bidang uh, politik ini eh, Kerana bukan soal fakta ataupun angka sangat Ia hanyalah satu permainan persepsi Uh, kalau BN merintah, barang naik. Hari ni barang naik, uh, then uh, tak ada GST, barang tetap naik. Bukan BN yang merintah, barang tetap naik. Jadi macam mana kita nak explain? Jadi kita minta supaya dihentikan lah, supaya dihentikan politiking ini. Aa, kita bagi peluang kepada kerajaan perpaduan yang ada ini untuk mereka menjalankan tugas. Kita boleh lagi berpolitik, aa, kita hentam sana, hentam sini, aa, jatuh lagi kerajaan, datang lagi kerajaan lain dan kita me, mempersoal keabsahan lagi. Jadi sampai bila pun aa, negara kita tak boleh number four. Jadi aa, kita ucap terima kasih kepada Datuk Dr. Fuad Zakashi, ahli majlis kerja tertinggi dan juga speaker Dewan Undangan Negeri Johor. Kita ucapkan selamat maju jaya kepada Datuk. Uh, Tok pun akan melalui pemilihan ni eh. Uh, pemilihan ni bagian Tok bertanding lagi mempertahankan InsyaAllah saya akan uh, Bertanding jawatan Majlis Kerja, Kerja Tertinggi uh, Sebab uh, Saya fikir Saya masih uh, Saya yakin <coughs> eh, bukan saya fikir Saya yakin Saya boleh uh, Contribute uh, Kepada parti apatah lagi saya pun dilantik sebagai setiausaha eksekutif kepada institut ah uh, Amno. Jadi uh, untuk menjaga uh, amanah parti uh, barangkali wajarlah saya uh, bertanding uh, MKT uh, kerana ingin untuk uh, terus kontribut uh, contribute uh, kepada parti. Baik, tuan-tuan uh, dan puan-puan dan juga kepada ahli-ahli UMNO, pemimpin-pemimpin UMNO, selain daripada top 2 tu, kalau rasa boleh uh, menyumbang, silalah. Inilah pesta demokrasi yang sedang dibuka seluas-luasnya, bertandinglah, uh, pilihlah uh, apa jawatan di peringkat pusat ada, di peringkat negeri ada, bahagian yeah. ada, cawangan ada. Uh, bayangkan uh, di peringkat cawangan je, kita ada uh, hampir uh, 90,000 pertandingan, eh, 22,000 cawangan ada empat sayap, dua puluh dua ribu kali lah dengan empat, kita ada hampir sembilan puluh ribu pertandingan. siapa kata UMNO tak demokrasi ya. tak demokratik tetap meriah tetap meriah eh dua dekat hampir 90000 pertandingan dengan kemudian ada pertandingan di peringkat bahagian pula tu ada 191 uh, kali dengan empat lagi pertandingan dengan AJK AJK bahagiannya meriah-meriah, uh, uh, jadi mereka yang nak menuduh uh, UMNO tak demokratik ni, terutama parti-parti lawan yang baru ni, uh, cermin uh, ambil cermin besar-besar dan -besar, baru kita kata dan kita tuduh kepada Amno lah, uh, kerana Amno dah lama mengamalkan uh, demokrasi Uh, cumanya keperluan-keperluan uh, tertentu, nombor satu, nombor dua strategically uh, perlu dipertahankan, bukan sahaja untuk kestabilan dalam mana no, tetapi untuk menstabilkan kerajaan perpaduan yang ada pada hari ini kerana tak ada satu uh, apa ini, parti pun yang berjaya dalam pilihan raya umum yang ke-15, itulah yang kita hadap, uh, tak ada satu pun yang dapat majoriti banyak, jadi terpaksa mewujudkan satu gabungan dan kita berada di mana kita berada hari ini dan uh, kita teruskanlah sehingga uh, 5 uh, tahun yang akan datang untuk kita buat Raya yang ke-16. Sekian dulu daripada kami yang berlangsung daripada mini studio Penerangan Akmenum Malaysia uh, daripada uh, apa ni uh, World Trade Center Menara Dato On. Kita jumpa lagi dengan tajuk-tajuk yang lain. Wabilai taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih semua.